Good morning, assalamualaikum, what is up guys. Welcome back to channel Yusuf Sembang Kari guys. So apa yang aku nak buat sekarang ni guys, alright. Okay, so kita nak raid. Okay, kita nak raid ataupun kita just nak trying to feel the best 11 so far yang kita nampak daripada Premier League berdasarkan first 4 game. Okay. Yelah, ada 2 team yang main 3 game, Luton kan. Tapi still lah guys, come on lah. So aku nak sembang sikit pasal first 11, the best one bulan ni. Alright, so kau macam biasa boleh komen juga kalau kau nak join about siapa kau punya first 11 the best so far in Premier League. Yeah, so without further ado, tersembang guys. Alright, so goalkeeper, mesti aku fikir first 11 yang paling mantap, lama juga otak aku proses lah sebab macam siapa season yang keeper so far yang perform lah kan. Kalau otak aku ada dua orang, tapi setelah aku googling kepala otak aku dah jumpa guys. Dari segi aku rasa macam team yang kita akan pilih ni terlalu solid, so that keeper tak perlu over sangat dari segi distribution ke apa. Yang penting shot stopping on point lah. So bagi aku so far, kita tengok macam mana member ni main kat West Ham. 4 game of the best lah. Aku rasa antara dia dengan Vicario kan. Alisson pun boleh jugalah, tapi macam aku still rasa sebabkan kalau letak Areola dalam defense yang defense yang mantap, dia akan bantukan team tu nampak lagi unstoppable lah. Right. So, tapi untuk 4 game je, maybe lepas-lepas ni akan ada perubahan lah guys. Tapi tak apa, kau boleh komen kat bawah siapa yang kau rasa the best goalkeeper so far. Okay, so yang top 4 ni membantu bila kita main apa FPL lah, so sebab kita nampak sikit perbezaan antara players. So untuk right back, the best so far bagi aku ada dua orang juga kalau tak aku fikir. Sebab aku tahu Brentford solid juga defense season ni, Hickey. Tapi aku tak, still tak convince defensively lah. Walaupun Brentford secara overall expected goal conceded tak ada teruk sangat pun, and tapi disebabkan Mamat ni main dalam team yang terlalu roket, kita tak boleh nak cakap apa lah. Kyle Walker, mate. Alright, Walker tak meruncingkan lagi kan. Kita ingat Trippier yang menghilang, tapi tak ada nak salahkan dia sebab dia dah melawan team yang agak sukar awal season ni. Antara Mamat ni dengan Hickey yang kalau tak aku fikir nak implement. Tapi guys, so far korang rasa macam ni? Okay ke? Sebab aku rasa macam Walker the only problem kalau tak aku fikir, dia tak terlalu attacking lah. Tapi at the end of the day, kalau defend kau tak concede pun dah cukup menyelamatkan keadaan lah. Tak ada nak complain sangat pun. Faham tak? Right? And up next, kita ada player yang mengejut sebenarnya untuk center back. Sebab masa mula Mamat ni masuk, aku tak expect pun Mamat ni akan perform. Faham tak? Tapi memang perform, tak tahu lah sebab under Ange Postecoglou ke, membuatkan defense nampak macam makin relax, makin chill ke, ataupun memang Mamat ni perform. Sebab kalau Mamat ni perform, tapi aku first time dengar dia lah, right? Boleh lah kita argue Romero pun function kan defensively, cuma dia 2-3 kali aku rasa patut dapat red card tapi tak dapat. So aku rasa benda tu liability untuk seorang defender lah. So kau boleh komen kat bawah pendapat korang. Sebenarnya kalau boleh, aku boleh je pilih semua defender. MC lebih boring lah sebab MC kan paling banyak clean sheet so far. Tapi aku rasa defense Tottenham pun solid gila sekarang. So disebabkan tu, so far aku rasa 3 yang aku pilih ni the best so far lah dalam Premier League season ni. And up next, kita ada left centre back. Left centre back ni sebenarnya susah sikit out. Sebab dalam kepala otak aku fikir lama. Okay, aku nak letak Akir tau sebenarnya. Tapi bila aku fikir-fikir-fikir kan, kalau aku tak Akir, boring gila kan. Tapi sebab ada Walker. Tapi benda ni bukan sebab boring ke tak boring. Benda ni sebab memang player tu kau kena letak sebab dia perform. Faham tak? So disebabkan tu aku fikir-fikir-fikir, Akir lah. Akir, Mr. Reliable, MC nombor 2. Aku rasa masa, especially lepas first season, tak boleh, especially lepas first season dia dekat MC kan, orang tak expect dia akan jadi player dia play, jadi sekarang lah. Sebab selalu player-player, tapi bila fikir balik, selalu player-player MC yang Pep Sai memang first season memang akan hauk pun. Diorang akan ambil masa sikit untuk faham sistem yang Guardiola cuba pakai. Tapi lepas tu slowly baru kita nampak apa yang diorang cuba buat lah. Faham tak? And then left back, ni memang aku paling jam. And ni aku, kalau korang tak setuju pun aku redo lah. Alright, antara dua orang. Okay, antara dua orang. First kepala otak aku is Estupinian. Alright, kau tengok ada amount of goals dengan assist yang dia score untuk seorang defender. Tapi yang kedua Udogi. So aku tak nak pilih
Udogi sebab apa tau? Sebab Udogi dari segi minutes dia tak betul-betul cik, macam saya main VL pula kan. Tapi maksud aku ya, sebab kalau betul dulu function mesti dia akan main lagi banyak minit kan. Dia tak kena sub sangat kan, banding dengan Estupina. Estupina memang dah kompa-kompa main. Cuma Estupina defensively ni agak merusikkan. Aku tengok Brighton kan, tapi disebabkan attacking dia terlalu mantap. And kalau aku tengok defender 3 orang boleh main back 3. Kalau Estupina naik, 3 ni boleh main back 3 memang. Akhir, Van der Ven tengah, Walker pun boleh main back 3. So memang sesuai lah kita tak Estupina. Sebabkan tu guys, aku rasa Mamat ni layak untuk kita masuk dalam the best. Eh, Villarreal lagi tak update benda ni. The best back four so far. Macam balance lah. Kita ada keeper yang short stopper. Lepas tu kita ada 3 defender yang boleh main 3 defender at the back. And then campur dengan si Estupinan ni boleh naik atas. So macam jadi macam formation Chelsea pula aku tengok ni. Right, CDM ni memang tak boleh cakap panjang lah. Ada orang akan cakap, oh so semua function aku pun setuju. Tapi Mamat ni memang terlalu banyak kali selamatkan MC untuk kotak letak dia. Right, dia terlalu function untuk kotak letak dia. Come on lah. And Rodri ni the best defensive midfielder so far in the world. Setelah kehilangan Busquets at the highest level, Mamat ni yang pengganti dia. Walaupun style berbeza, tapi dalam sistem MC sekarang ni, Mamat ni irreplaceable. Lagi-lagi sekarang ni lagi banyak goal contribution sebab dia main Kovar boleh bantu dari segi stabilkan midfield lagi. Tak perlu harapkan dia seorang, so dia boleh naik sikit lah. Tu apa yang dia cakap lah. Right, so Rodri ada dekat sini. Alright, okay, dari segi center mids, okay, ini interesting. Aku rasa center mids guys, daripada yang belah kanan ni, ni memang non-negotiable. So far yang kita tengok, Mamat ni memang dah ubah the club terus, mat. Bukannya the team je, Sabah Zulahi ni. And tak payah tengok goal assist sangat, tengok contribution dia dari segi overall game. So aku rasa Mamat ni layak masuk first 11 lah. Memang mantap gila. Kau bayang tak kalau dia main service live, bapak clean gila. Yang belah kiri ni kan, yang ni goes without saying lah guys. Mamat ni telah, aku cakap dah, Team patut dapatkan Mamat ni. Tapi tak ada siapa gak cuba dapatkan si Prowzy. Ambil kau. Aku tengok apa dia buat kat West Ham sekarang. Takut kita ada jaminan dia akan kekal lah. Benda ni memang betul pun. Cuma so far kita nampak ni dah terlalu roket untuk kita tak sebut lah. So, 3 midfield paling solid so far season ni. Aku rasa Enzo mantap ke. Cuma disebabkan overall performance Chelsea, aku tak nak letak Enzo dalam ni lah. Come on lah, kita kena berpijak di atas bumi nyata. Alright, and up next, kita ada right wing dengan left wing. Untuk right wing, aku akan letak Mamat ni. Bukan right wing, tapi dia boleh main lah. Dia ada dekat main masa dekat Leicester. So, James Maddison, dia dah ubah everything for Spurs, mate. Mamat ni 2 gol, 2 assist, gila. Dan harga pun murah. Macam mana aku rasa top teams tak nak cuba dapatkan Mamat ni. Memang aku takkan pump sampai sekarang. Alright, so Maddison guys, tak tahu dia boleh kekal ke tak. Sebab selalu aku tengok zaman dia dekat Leicester, mula-mula dia function, tapi slowly dia die off lah. Kita akan tengok season ni macam mana. Okay, sebab sebelum ni main team tak function, main team function lagi ke bulan. Striker jangan cakap apa, Haaland boleh tak, Evan Ferguson. Tapi Mamat ni bukan first 11. So kadang-kadang macam nak, takkan disebabkan dia function sekejap kau nak buang Haaland ni. Tak boleh lah, Haaland ni memang terlalu roket. Aku rasa kita tak boleh nak nafikan benda tu. Faham tak? So itulah aku punya first 11. Satu position lagi, left wing. Okay, left wing ni aku nak korang komen lah siapa. Sebab aku ada seorang pelotak aku juga left wing, tapi dia bukan left wing. Dia perform tapi dia tak ada position dekat sini. So aku nak letak dia kat left wing. Tapi macam tak ada lah untuk dadak yang main left wing. Sebab dadak main left wing pun perform. Kau faham tak? So ada juga beberapa dalam kepala otak aku lah. Macam aku nak letak Rashford tau. Tapi macam tak boleh. Sebab kalau aku nak letak Rashford atas alasan permainan dia sekarang, aku betul letak Luis Diaz. Faham tak? So sebabkan tu aku tak boleh nak buat keputusan sangat ada segi belah kiri. Apa yang aku boleh, aku boleh letak, aku nak letak Alvarez tu. Sebab Alvarez aku rasa dia boleh perform juga main belah kiri ni. Faham tak? Foden tak main banyak game, so aku susah nak letak Foden. And Foden pun main kadang-kadang yang sedang bertengkar belakangan ni kan. So benda tu agak susah. Boleh letak Mitoma pun perform so far kan. Berapa satu gol, 2-3 assist juga lah lebih kurang. So banyak juga play perform. Son pun aku boleh letak. So banyak player sebenarnya. Tapi nak fikir betul-betul yang main bila first 11 untuk club, dia main position left wing. Siapa guys kan? Kau boleh komen. Mampus lah aku nak letak kat Mamat ni. Sebab aku rasa macam memang tak ada yang lain lagi function. And Mamat ni pun boleh perform dari segi kau letak dekat position ni guys, Julian Alvarez. So guys, aku boleh letak pendapat korang untuk first 11 ni. Memang bahagia aku ni kalau main dalam Premier League ni, boleh letak pasal-pasal boleh menang Premier League. Aku cakap serious.